Baru tak ada baru sampai menang Biru di dalam, dia akan hilang Biru berara, di dalam langit Panji, panji berkibar, panji. semangat pagi Hari ini selepas 17 tahun, apatah lagi selepas 7 tahun Gelombang biru terus melata di negeri Sabah ini semula seorang Panglima yang setia yaitu Dato Sri Panglima Bong Mohtar Raden <silence> Tahun 1991 apabila UMNO dan Barisan Nasional diminta oleh rakyat Sabah untuk menyelesaikan kemelut yang berlaku untuk menyelesaikan masalah kestabilan politik masalah pembangunan alhamdulillah sejak tahun 1991 Barisan Nasional negeri Sabah telah membuktikan bahawa kemajuan itu telah dapat mempertingkatkan negeri Sabah sebagai negeri antara yang termaju di negara kita Itu jasa Barisan Nasional tetapi akibat fitnah Akibat kebencian Akibat pelbagai Lontaran Kepada kita Termasuk diri kita ketika itu Yang agak lemah Semangat Maka kita kecundang Hari ini selepas tujuh tahun Kita kecundang AMNO bangkit semula bersama-sama dengan rakan-rakan Barisan Nasional seluruh negeri Sabah. Datuk Seri Panglima Bol Muhtar tidak bersendirian. Beliau dibantu oleh Datuk Seri Panglima Rahman Dahlan. Beliau dibantu oleh Datuk Seri Panglima Saleh. Beliau dibantu oleh rakan-rakan ketua-ketua UMNO bahagian dan BN bahagian masing-masing. Tidak ada orang bong. Tidak ada orang raman. Tidak ada orang saleh. Tetapi orang barisan nasional negeri Sabah. Tidak ada orang raman. Tidak ada orang saleh. Tetapi orang barisan nasional negeri Sabah. Siapa kata Sabah untuk orang Melayu? Sabah adalah untuk orang Sabah. Sabah is for Sabah. Barisan Nasional Negeri Sabah adalah untuk rakyat Sabah, untuk orang Sabah keseluruhannya. Sabah adalah untuk orang Sabah. Sabah is for Sabah. Barisan Nasional Negeri Sabah adalah untuk rakyat Sabah, untuk orang Sabah keseluruhannya. Mereka yang bergerak politik saja mengatakan Sabah untuk Sabah. Sabah kata Sabah untuk orang Melayu. Sabah adalah untuk orang Sabah. Itulah yang dibawa oleh Barisan. Saya yakin berbanding dengan pilihan raya negeri yang ke-16 yang lalu sambutan tidak seperti pada hari ini ketika itu kita pemangkang dan kita sekarang masih jadi pemangkang di negeri Sabah tapi kita menjadi kerajaan dan sebagian daripada kerajaan di Putrajaya saya berdiri di sini bukan hanya sebagai pengurusi barisan nasional dan presiden UMNO tetapi saya mewakili seluruh rakyat termasuk negeri Sabah insyaallah jika BN diberikan mandat semula saya akan membawa pembangunan dan peruntukannya lebih untuk negeri Sabah tentunya bersama-sama dengan kerajaan perpaduan yang ada tentunya bersama-sama dengan Yang Amat Berhormat Datuk Seri Anwar Ibrahim untuk membawa pembangunan ke Sabah telah disebutkan selama tujuh tahun yang berlalu ada parti yang diberikan kesempatan tetapi hanya membentikan orang-orang di pantai timur saja digantikan dengan parti yang lain gagasan yang lain yang datangnya daripada Sabah dan daungan daripada Semenanjung di bawah Perikatan Nasional sekarang ini gagasan itu tidak ada tetapi ada gagasan baru di negeri Sabah tiga gagasan itu tiga gabungan itu telah berlalu ya ketika tujuh tahun itu kita memerhatikan bagaimana kegagalan oleh tiga gabungan parti itu rakyat Sabah sengsara Kini UMNO dan Barisan Nasional bangkit semula di Sabah untuk membela dan berikan kesejahteraan kepada seluruh rakyat Sabah. Kemunduran keterbelakangan itu adalah sesuatu yang telah lepas. Oleh yang demikian, kita mesti bikin balik Sabah. Kita memerhatikan bagaimana kegagalan oleh tiga gabungan parti itu rakyat Sabah sengsara kini UMNO dan Bangsa National bangkit semula di Sabah untuk membela dan berikan kesejahteraan kepada seluruh rakyat Sabah kesengsaraan telah berlalu dan kita mahu bahawa kemunduran keterbelakangan itu adalah sesuatu yang telah lepas. Oleh yang demikian, kita mesti bikin balik Sabah. Bikin balik! Bikin balik! Bikin balik! Radu datang! Radu datang! Radu tetap Insyaallah itu yang akan kita capai. Cuba kita lihat bagaimana selama tujuh tahun kita lihat ekonomi Sabah merosot. KDNK dan per kapita untuk rakyat Sabah dari 31,235 pada tahun 2023 turun kepada 30.605 ringgit pada tahun lepas. Sabah merupakan satu-satunya negeri yang mencatat pertumbuhan negatif Pertumbuhan keseluruhan hanya pada satu perpuluhan, satu peratus saja Pengangguran paling tinggi di Malaysia ialah di Sabah 77 perpuluhan, tujuh peratus pengangguran, pengangguran di Sabah Atau satu daripada lima penganggur Malaysia adalah rakyat Sabah inilah yang mahu dibetulkan oleh kerajaan barisan nasional di negeri Sabah nanti ini azab kita begitu juga pelaburan FDI pada tahun 2023 hanya berjumlah 16.6 juta ringgit walaupun tahun lepas meningkat pada 962 juta tetapi daripada satu pelabur saja Di mana 95% ini hanya satu pelabur saja Tidak ada diversifikasi di dalam perkara ini Dan kita lihat disebutkan oleh Dato' Seri Bumutah tadi Setengah juta rakyat Sabah masih berada di dalam keadaan menikmati air yang ada, air yang tidak ada, paip lama yang tidak keluarkan air lagi. Tubuh, tukar baik baru. Saya memberi tempoh tiga tahun saja untuk Datuk Seri Bongota dan rakan-rakan yang lain yang akan jadi adun mewakili Barisan Nasional untuk membuat perubahan dari bekalan air bersih di negeri Sabah. Dan kita juga lihat gangguan elektrik di Sabah 5 kali ganda lebih teruk daripada purata negara. Sistem Average Interruption Duration Index atau SAIDI Sabah ialah 274 minit. Semenanjung interruptionnya ialah 46.1 minit. Sarawak juga lebih baik daripada Sabah 77.9 minit. Artinya orang Sabah perlukan air bersih yang berterusan di negeri ini. InsyaAllah yang akan boleh menyelesaikan ialah Barisan Nasional Negeri Sabah apabila menjadi kerajaan. Dan dari segi elektrik, majid risaf elektrik hanya 4% saja di Sabah. Berbanding dengan Semenanjung, 28 hingga 36% majid risaf. Sabah kaya dengan air Sabah kaya dengan tenaga Tetapi bermasalah Labur tidak akan masuk Dengan begitu banyak Saya memberitahu Dato' Rahman Dahlan Saya memberitahu Dato' Salih Sebelum itu saya memberitahu Dato' Seribu Mota Bawalah Pelabur-pelabur untuk datang Tetapi selesaikan masalah air Masalah elektrik, masalah jalan InsyaAllah pelaburan yang akan masuk ke Sabah lebih bilion-bilion ringgit yang akan dibantu oleh kerajaan pusat untuk dibawa ke Sabah tujuannya tujuannya adalah untuk menyelesaikan masalah pengangguran yang disebut 7.7% tadi berlaku di Sabah kalau dikatakan elektrik di Sabah ini adalah salah kerajaan persekutuan saya sebutkan bahawa 1.2 bilion subsidi elektrik telah diberikan di Sabah untuk menyelesaikan masalah elektrik tetapi tidak selesai. 6.9 bilion adalah untuk memperbaiki infrastruktur dan juga air dan juga infrastruktur elektrik. Saudara saudari, begitu juga pelancong. Tahun 2018 ketika BN masih memerintah, 4.1 juta pelancong di negeri Sabah. Pada tahun ini dari bulan Januari hingga Ogos tinggal 2.46 juta saja. Sabah terkenal dengan destinasi pelancongan yang sangat-sangat hebat dan lebih baik daripada negeri-negeri lain di seluruh Malaysia. Saya yakin di bawah kerajaan baru barisan nasional insya-Allah tahun 2026 akan berlangsung tahun Malam Malaysia saya yakin bahawa yang akan datang ke Sabah lebih banyak daripada jumlah yang pernah berlaku pada tahun 2028 artinya apa? kita bawa pembangunan ke Sabah pelancong datang dan rakyat akan merasai Kedematan dari sektor pelancongan kadar kemiskinan di Sabah sekarang berada di tahap 19.1% yang paling tinggi di Malaysia. Di era Barisan Nasional ketika itu hanya 14.8%. Hari ini 38% daripada rakyat meski tegar di negara kita ini berada di Sabah. Apa maknanya? Maknanya Sabah adalah negeri termiskin. Inilah tanggungjawab barisan nasional untuk merubah kemiskinan tegar supaya dapat dikurangkan di negeri Sabah Begitu juga hari ini kita lihat Kita lihat bahawa PEN Borneo Kalau di Sarawak PEN Borneo telah siap 100% bagaimana keadaan PEN keadaan Borneo di Sabah yang tidak dapat disiapkan kerana apa? kerana kestabilan politik tidak ada kerana perebutan kawasan-kawasan ini insyaAllah kita akan lakukan yang terbaik untuk Ben, ben Borneo ini supaya dapat dipercepatkan agar perjalanan akan dapat disikatkan di seluruh negeri Sabah ini azam yang akan kita lakukan insyaAllah Saudara-saudara BN Sabah Sebagaimana disebutkan tidak menjual janji BN Sabah akan membawa tekad Satu Bahawa kita berazam Bahawa kadar kemiskinan Akan diturunkan Kerana pada tahun 2009 Ketika itu kemiskinan Berada di tahap 23.4% 23.4% tetapi di akhir pemerintahan BN pada 2018 ia yang telah menurun kepada 14.8%. Pendapatan isi rumah pada tahun 2012 ialah 3465. Tetapi di bawah BN dia meningkat pada 5000 rm iaitu peningkatan 44%. KDNK Sabah melonjak pada tahun 2008 daripada 45.5 bilion kepada satu jumlah peningkatan 72%. Infrastruktur luar bandar bertambah daripada 13,000 km pada tahun 2000 meningkat pada 20,000 km. Sekolah, jalan raya, klinik, desa, felda, kemudahan air bersih semuanya menjadi pemangkin ekonomi dan pendidikan di bawah ini. Mara, Rizda, Velcra, Kemas mengangkat mobiliti sosial desa. Saudara-saudari, saya terpaksa menyebutkan perkara ini dan membaca fakta-fakta ini untuk saudara-saudari gunakan apabila turun ke PDM dan kawasan masing-masing. Hari ini, kita dengar parti-parti yang sebelum ini tidur pun mahu masuk pertandingan. PRN ke-16 yang lalu sebanyak 14 parti politik telah bertanding. Ini PRN ke-17 bukan pesta logo lagi. Rakyat mahu kerajaan yang boleh menyelesaikan masalah, masalah di Sabah. Dan kita mahu bahawa masalah-masalah ini harus diselesaikan dengan segera. Kita harus ingat UMNO dan BN Sabah 100% dipimpin oleh orang Sabah Dan kita tidak pun mahu berniat Atau menghantar mana-mana calon dari Penanjung untuk bertanding di sini Dan sebagai pada Pahang, Menteri Besarnya adalah orang Pahang Sebagai pada Perak, Menteri Besarnya adalah orang Perak Sebagai orang Melaka, Menteri Besarnya atau Ketua Menterinya Orang Melaka, begitu juga Johor Jadi untuk Sabah Pasti Ketua Menterinya adalah orang Sabah Kerana BN dan UMNO ini orang Sabah Tidak ada orang Melayu yang akan jadi calon apatah lagi jadi Ketua Menteri Sabah Dan kita mahu PRN pada kali ini kita lakukan game changer kita lakukan perubahan-perubahan yang drastik untuk rakyat Sabah. Di bawah slogan bikin balik Sabah, kita bikin balik ekonomi Sabah. Kita mahu menjana semula pekerjaan berpolitik, menarik pelaburan pelbagai sektor dan membuka peluang kepada belia, para wanita dan usahawan desa agar dapat berikari Ekonomi Sabah mesti dihidupkan semula supaya rezeki rakyat Sabah bukan hanya diberikan pada kroni-kroni yang kedua bikin balik perpaduan kerana Sabah tidak boleh lagi terperangkap dalam drama perebutan kuasa yang hanya menjadikan perpaduan begitu terancam kita perlu keradaan yang matang berintegriti dan fokus membina rakyat supaya tidak digunakan rakyat tidak digunakan sebagai drama politik ataupun rakyat mahu supaya masa depan dan perpaduan di kalangan rakyat Sabah terjamin. Yang ketiga je kita mahu bikin balik stabilan politik Sabah. Itu selah itulah, itulah sebabnya otonomi mesti diteruskan. Keputusan oleh orang Sabah adalah untuk rakyat Sabah dan hanya melalui stabilan yang dapat membawa Sabah sebagai negeri maju dan makmur. Saudara-saudari apa yang kita mau dengar pada hari ini adalah calon. Kita hanya ada tiga minggu saja lagi untuk menentukan bahawa calon-calon kita akan memperoleh kemenangan dengan syarat Jendera Parti Barisan Nasional inilah yang akan memenangkan semua calon-calon atau sebahagian besar calon-calon yang dibukakan insyaAllah. <silence> turunlah. Turunlah ke adun masing-masing. Turunlah ke PDM masing-masing. Turunlah ke lapangan dengan ilmu, dengan syarat fakta-fakta yang saya sebutkan tadi. Walaupun mungkin itu tidak begitu masuk dininda para pengundi tetapi saya yakin jentera sini boleh menterjemahkan dengan bahasa orang kampung bahasa orang di peringkat bawahan Saudara-saudari saya ingin dikongsi pantun Gunung Kinabalu tinggi perkasa Laut biru nikmat nelayan Jangan gentar bangkit berusaha kita kembalikan maruah BN dari Tawau ke Kota Marudu ada yang bangkit ada yang rindu kalau mahu lihat Sabah kembali maju tetap BN kita terus radu tetap radu